anak dara lawannya janda lah. Sebab wal bikru, dia sebut sebab tu, la tunkahul ayyim hatta tustamar wa la tunkahul bikru. Jadi lawan kepada anak dara ialah janda. Kalau kita kata al ayyim tu makna semua sekali, termasuk anak dara, apa makna al bikru pula selepas tu? Itu dalil yang kedua. Yang ketiganya, kebanyakannya dalam bahasa digunakan ayyim ni dengan makna sayyib, dengan makna janda. Ini yang tersebut di sini. Sedangkan ulama-ulama Kufiyun dan Zufar berpendapat ayyim di sini ialah setiap perempuan yang tidak bersuami, sama ada dia masih dara ataupun janda. Mengikut bahasa Arabnya memang begitu. Mereka mengatakan setiap perempuan balagat yang telah baligh, maksud baligh di sini, dan berakal lah, tidak gila, cerdik, tidak bodoh. Fahiya ahaqqu binafsiha min waliyiha, dia lebih berhak terhadap dirinya dari walinya. Perempuan ni, sama ada dia janda atau tidak janda. Sebab ayyim di sini mereka pakai dengan makna setiap perempuan yang tidak bersuami, tak ada suami, tak kira. Ni wa aqduha ala nafsiha nikah sahihun. Mereka berpendapat perempuan ini yang sudah balik, yang berakal, dia akad nikah untuk diri dia sendiri, sahih nikahnya itu. Sah. Dia boleh akad nikah untuk diri dia sendiri. Sebab muta'ah kah? Baru ni kita sebutkan muta'ah tu akad nikah. Muta'ah tu tak ada saksi. Kalau ni saksi kena ada tu. Cuma Tok Wali tak mesti kena ada. Tok Wali tak mesti ada. Wabihi qala Sya'bi wa Zuhri. Ini juga pendapat Sya'bi dan Zuhri. Mereka mengatakan wali bukan merupakan rukun yang menentukan sah nikah. Ini yang disebutkan dalam. Bahkan wali itu termasuk penyempurna nikah. Bukan yang menentukan sah atau tidak sah, tetapi yang menyempurnakan nikah. Mana kalau menikah tanpa wali, sah tapi tak sempurna. Perkahwinan dengan wali adalah perkahwinan yang sempurna. Maknanya begitu. Auza'i, Abu Yusuf dan Muhammad ni anak murid Imam Abu Hanifah juga. Dia kata terhenti sah nikah itu atas kebenaran wali. Wali nak akad itu tidak perlu, tetapi kebenaran wali perlu, mesti. Itu pendapat dia pula. Qala al-qadhi berkata, mereka berbeza pendapat juga tentang sabda Nabi SAW, ahaqqu min waliha, lebih berhak dari walinya, lebih berhak terhadap dirinya dari walinya. Tu apa makna? Adakah lebih berhak dengan izin sahaja, kebenaran sahaja, yakni lebih berhak dari segi kena minta izin dengan dia, dia lebih berhak dari segi izin, itu saja? Atau izin dan akad? Lebih berhak tu dari segi izin dengan kebenaran dia baru boleh nikah, dan dengan akad dia untuk dirinya. Itu makna ahaqqu. Bukan ahaqqu tu makna dari segi berhak untuk memberi izin sahaja, untuk wali dia tu mendapat izin dia lebih berhak. Bukan sekadar tu, tetapi akad pun dia lebih berhak. Di sisi jumhur ulama, kata Imam Nawawi, al-idhni saja, izin saja lebih berhak tu dari segi keizinan. Yang ni kena tanya dia dulu. Kalau dia izin, ya, dia lebih berhak terhadap keizinan itu. Tetapi di sisi mereka ini, hak dia sebut kemudian ni, semua sekali berhak tu, berhak dalam semua sekali, bukan dalam keizinan saja, tapi dalam semua. Wa qauluhu, dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ahaqqu bi nafsiha, lebih berhak terhadap dirinya, boleh membawa beberapa arti dari segi lafaznya, iaitu yang dimaksudkan di sini ahaqqu min waliha fi kulli syai'in min aqdin wa ghairihi kama qalahu Abu Hanifah wa Dawud. Mana yang dimaksudkan di sini lebih berhak dari walinya dalam segala perkara.
sama ada berupa akad ataupun selainnya, semuanya lebih berhak. Itu. Ini pendapat Abu Hanifah dan Daud Zahiri. Dan boleh juga ia berarti ahqqu min waliha, lebih berhak birrida, lebih berhak dengan keredaan. Yakni tidak boleh dia tu dikahwinkan sehinggalah dia menyebutkan dengan mulut dia tentang keizinan dia. Dari segitu. Berbeza dengan anak dara. Kerana benar. Walakin tak apa. Berbeza dengan anak dara. Anak dara ni tidak perlu dia sebut. Tak perlu. Jadi lebih berhak dari wali dia ni dari segi kena dia sebut. Kalau dia tak sebut tak jadi. Tak boleh. Wali nak akad pun tak jadi. Tapi kalau anak dara dia tidak sebut pun, kalau wali akad boleh. Itu maksudnya. Tetapi kata dia, oleh kerana sahih hadis, la nikaha illa biwaliyin, tiada nikah melainkan dengan wali. Di samping lain-lain hadis lagi yang menunjukkan syarat wali itu, yang menunjukkan wali itu merupakan syarat. Ta'ayyana al-ihtimalu tsani, sudah pastilah makna hadis ini ialah mengikut makna yang kedua. Yang ni makna yang kedua tu lebih berhak dari segi kebenaran saja, bukan dalam segala-gala. Sebab apa? Sebab Nabi SAW kata tidak ada nikah melainkan dengan wali. La nikaha illa biwaliyin, tiada nikah melainkan dengan wali. Maknanya tidak sah nikah melainkan dengan wali. Seterusnya Imam Nawawi kata, ketahuilah bahawa lafaz ahaqqu di sini, ahaqqu lil musyarakah, memberi makna musyarakah. Ada makna musyarakah tu dalam dia, ada makna perkongsian, lebih berhak. Bermakna wali dia tu pun berhak juga. Sama-sama ada hak, berkongsi hak. Tetapi dia lebih berhak. Sebab kita kata dia lebih cantik dari hak seorang lagi. Hak seorang lagi tu pun cantik juga, cuma tidak lebih. Dari segi sama-sama berkongsi sifat cantik tu, ya, ada. Dia kata, jadi makna je di sini, annalaha fi nafsiha fin nikah haqqan waliyiha haqqan wa haqquha awkadu min haqqihi. Makna dianya, untuk mengahwinkan dia tu, dia sendiri ada hak, dan wali dia pun ada hak, tetapi hak dia lebih kuat dari hak walinya. Dengan arti, kalau wali dia mahu mengahwinkan dia dengan orang yang layak, dengan orang yang kufu dengan dia, ya sudah layaklah dengan dia, dan dia tak mahu, katakanlah lam tujbar, tidak boleh dipaksa dia supaya bernikah. Tak boleh. Itu pasal apa? Pasal dia lebih berhak, tak boleh dipaksa. Kalau dia mahu berkahwin dengan kufu, dengan orang yang sudah layak dengan dia, tiba-tiba wali tak mahu, wali dipaksa, mesti kena nikahkan dia. Boleh dipaksa, yang ni mahkamah lah paksa dia, pihak pemerintah paksa dia. Fa in asarra zawwajaha al-qadhi, kalau wali dia tu tak sah juga, tak sah menikah juga, qadhi boleh mengahwinkan anak dia tadi. Hak tadi. Sebab apa? Sebab dia lebih berhak terhadap dirinya. Itu makna lebih berhak. Ini menunjukkan kekuatan haknya dan berat hak dia tu berbanding hak wali dia. Adapun sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam fil bikri, tentang anak dara, wala tunkahul bikru hatta tustamara, mereka berbeza pendapat pula tentang maknanya. Imam Syafi'i, Ibnu Abi Layla, Ahmad, Ishaq dan selain mereka mengatakan isti'zan fil bikr, minta izin dari anak dara ni memang diperintah, disuruh minta izin. Kalau wali tu ayah ataupun datuk, maka isti'zan, minta izin itu mandub, sunat. Sekiranya ayah atau datuk tadi mengahwinkan anak dara dia tu tanpa izinnya, sah nikah itu. Dia kata likamali syafqatihi, kerana wali ni, ayah ataupun datuk ni, dia betul-betul sayang dia tu sungguh kepada anak dia ataupun cucu dia ni.
tidak main-main, tentulah dia kahwinkan itu ada kebaikan. Kalau orang lain, wali-wali hak lain selain daripada ayah dan datuk, wajib minta izin. Bukan sunat, tapi wajib minta izin. Dan tidak sah mengahwinkan dia sebelum minta izin. Tidak sah nikah. Ini pendapat Syafi'i, Auza'i dan Abu Hanifah. Dan selain dari mereka berdua, dari ulama-ulama Kufiyin, mengatakan wajib minta izin dengan semua anak dara yang baligh. Wajib. Ayah pun kena minta izin, datuk pun kena minta izin kalau anak dara tu sudah baligh. Jadi hak tadi minta izin tadi, wala tunkahul bikru hatta tusta'zana. Bikru di sini maksudnya hak baligh tak boleh anak dara, kena minta izin. Hak tidak, hak tak payah minta izin, gapo dia? Iaitu hak bawah umur. Ni mengikut mereka ni pula. Dia tak ada sebut lah sini. Dia tak ada sebut. Hak bawah umur, hak kecil lagi. Hak tu tak payah minta izin. Mengikut demon ni. Ataupun hak gila, anak dia hak gila, hak bodoh ke, tak payah minta izin. Tapi kalau yang baligh dan berakal, wajib minta izin. Tak kira ayah ke datuk ke, tak kira. Mengikut demon ni. Adapun sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang bikr, anak dara ni, izinnya iaitu diamnya, zahirnya menunjukkan umum pada setiap anak dara dan pada setiap wali, dan diamnya itu memadai secara mutlak. Inilah pendapat yang sahih, kata Imam Nawawi. Tetapi sebahagian dari ashab kita mengatakan wali itu kalau ayah ataupun datuk, maka izinnya, minta izin dia tu mustahab dan memadai kalau dia diam. Tapi kalau orang lain, mesti kena dia sebut. Kalau tak sebut tak boleh. Kalau dia tak boleh. Kalau orang lain, ni dia sebut kena. Kerana dia malu kepada ayah dan datuk lebih daripada orang lain. Sebab apa dia tak sebut tadi? Dia diam sebab dia malu. Sebab tu kalau ayah datuk malu, tapi kalau orang lain tidak. Dengan sebab tu kena sebut, tak boleh diam. Tetapi Imam Nawawi kata hak betulnya, hak sahih di sini dalam istilah Imam Nawawi pakai ni semua pun dia istilah fiqh Syafi'i. Bukan makna sahih tu makna yang betul, hak lain tu tidak sahih, tidak betul, bukan makna lagu tu. Sahih ini dalam istilah fiqh Syafi'inya iaitu pendapat yang dikeluarkan oleh anak buah Imam Syafi'i. Anak buah Imam Syafi'i, bukan Syafi'i sendiri. Anak buah dia, ashab dia. Dan khilaf dia, yang ni pendapat sebalik bagi hak tu, tidak kuat. Tidak kuat. Itu orang panggil sahih. Kalau asah, bukan bermakna mengikut bahasa lebih sahih, tidak. Asah maknanya pendapat tu dikeluarkan oleh anak buah Imam Syafi'i juga, bukan Imam Syafi'i sendiri. Dikeluarkan oleh anak buah Imam Syafi'i. Tetapi khilaf dia tu, khilaf bagi pendapat tu, maknanya pendapat sebalik daripada hak tu, kuat juga. Jadi dari apa makna kuat? Dari segi dalil dia tu kuat juga. Itu makna asah. Ni sahih. Dia beza. Dan di sini bukan makna sahih, ini makna betul, tidak. Was-sahih alladhi alaihi al-jumhur, pendapat yang sahih yang mana yang dipegang oleh jumhur ialah sukut diam itu memadai untuk semua wali, bukan ayah dan datuk saja, tidak. Semua wali memadai diam. Artinya hak sebalik ni hak dia kata hak sahih. Hak sebaliknya, yakni kalau diam tu tidak memadai untuk semua, hanya memadai untuk ayah dan datuk. Kalau untuk orang lain, wali-wali yang lain tak memadai. Itu makna khilaf sahih. Khilaf sahih ni maknanya yang tidak kuat, pendapat tu tidak kuat. Tidak kuat dari segi dalil dia, sandaran dia. Yang ni mengikut mazhab Syafi'i lah, mengikut mazhab Syafi'i. Orang lain, lagu lain pula waktu tu. Sebab tu kadang-kadang kitab ni kita nak baca payah juga, dia pakai istilah dia.